Dalam usaha memantapkan Kementerian Komunikasi dan Multimedia, kerjasama dengan setiap agensi di bawahnya amat diperlukan. Ke arah itu, Menterinya Gobing Sin Dio berkata dalam tempoh terdekat, beliau akan mengadakan lawatan di setiap negeri. Jelas beliau, perkara itu penting bagi memastikan kemesraan dan mengetahui sebarang isu berbangkit di peringkat kementerian sehingga ke negeri. Saya rasa itu adalah keutamaan bagi pihak saya lah. Tetapi sebagai menteri, memang tugas saya bukan saja setakat Puchong, tapi di luar untuk seluruh negara kita. Saya akan mulalah apa ini berkata lawatan, sesi lawatan kepada semua negeri, buat lawatan ke RTM di semua negeri, dan saya harap bahawa kita dapat sambutan yang baik supaya kita boleh bekerjasama untuk mengukuhkan lagi dan menaikkan lagi apa ini kementerian saya. Dan itu menjadi apa ini fokus kepada saya dalam masa yang terdekat. Beliau yang juga ahli Parlimen Puchong berkata demikian kepada media pada Majlis Silaturahim dan Sambutan Hari Raya Anjuran Penduduk Kampung Kenangan Batu 13 Puchong. Dalam majlis itu, beliau menggalakkan penganjuran majlis umpama itu kerana dapat memperkukuhkan hubungan antara kaum dan mendekatkan pemimpin serta masyarakat tempatan. Bagi penganjur, penganjuran kali ini mendapat sambutan yang luar biasa. Sambutan berkenaan adalah anjuran Karyah Masjid Nurul Huda dan dihadiri kira-kira 800 tetamu.